bekar nakuna. Bekar kamu ini. Ya teman tak freedom dah ucap bilang ke macam beri apa. Coaching kamu dah pun. Ya selesai kota. Bahu desa re. Amo desa re. Oti choto bila. Matri pas kamu best number. Plus two pas kau. Engineering pas kau. IIT pas kau. Atau kamu coaching center kamu jadi allow kari pun. Solo bersuruh kamu bilang kamu allow. Eula bekar decision. Sasta decision. Bilang kamu allow kara. Kucing bayi, kita trend deh bayi. Udah bekar nakunya.